Today, I am teaching you triple addition. 2 + 2 + 4 = 8. 3 + 3 + 6 = 12. 6 + 3 + 2 = 11. 3 + 1 + 6 = 10. 10. And 37 + 73 + 37 = 147. 7. And 200 + 200 + 200 = 600. 1,000 + 2,000 + 3,000 = 6,000.